Ayub bab 6. Lalu Ayub menjawab, Andainya kepiluanku ditimbang dan kesusahanku diletakkan pula pada neraca, pastilah beratnya melebihi pasir di laut. Lantas kata-kataku telah terlanjur. Anak-anak panah yang maha kuasa menembusi tubuhku. Jiwaku meminum racunnya. Kengerian daripada Allah berbaris melawan aku. Adakah keldai liar meringkik apabila berdekatan rumput muda? Adakah lembu melungu berdekatan makanannya? Bolehkah makanan yang hambar dimakan tanpa garam? Atau adakah rasa pada putih telur? Aku tidak mahu menjamahnya. Bagiku, semua itu seperti makanan yang memualkan. Kalaulah terkabul permintaanku, dan Allah mengurniakan apa yang kuharapkan, kiranya Allah berkenan menghancurkan aku. Kiranya Dia membiarkan tangannya membunuh aku. Itulah yang akan menjadi kelegaan bagiku. Malah, aku akan melompat gembira dalam kesakitan yang tidak kenal belas kasihan, bahwa aku tidak pernah menyangkal firman daripada Yang Maha Suci. Apakah dayaku sehingga aku harus berharap? Bagaimana akhir hidupku sehingga aku harus bersabar? Adakah kekuatanku seperti kekuatan batu? Adakah tubuhku ini gangsa? Bukankah tidak ada pertolongan bagiku? Dan pelepasan sudah terhalau daripadaku. Orang yang putus asa sepatutnya dikasihani oleh sahabatnya, sekalipun orang itu mengabaikan ketakwaan kepada Yang Maha Kuasa. Saudara-saudaraku hianat seperti sungai, seperti alur-alur sungai yang mengalir lalu lenyap, yang keruh kerana ais, yang di dalamnya tercair salji. Pada musim kemarau mereka lenyap. Ketika kena panas, mereka hilang dari tempat mereka. Kafilah-kafilah yang mengikuti jalannya menyimpang. Mereka naik ke tanah tandus, lalu binasa. Kafilah-kafilah Tema mencari-cari air. Rombongan-rombongan Sheba mengharapkannya. Tetapi mereka kecewa kerana mereka sudah yakin pada mulanya. Sesampainya di sana, mereka menjadi keliru. Sekarang, kamu ini pun tidak ada gunanya. Kamu melihat hal yang mengerikan, lalu takut. Pernahkah aku berkata, berilah aku sesuatu, atau berikan wang sogokan daripada kekayaanmu untukku, atau lepaskanlah aku daripada tangan lawan, atau tebuslah aku daripada tangan orang kejam. Ajarlah aku, maka aku akan berdiam diri. Beritahu aku dalam hal apa aku bersalah. Betapa menyakitkan kata-kata yang jujur. Tetapi apakah yang ternyata hasil teguranmu itu? Adakah kamu bermaksud menegur kata-kata dan menganggap penuturan orang yang putus asa seperti angin? Bahkan, kamu mencabut undi atas anak yatim dan memperdagangkan sahabatmu. Sekarang, sudilah memandang aku. Aku tidak akan berdusta di hadapanmu. Kumohon berpalinglah, janganlah kezaliman terjadi. Berpalinglah, aku pasti tidak bersalah. Apakah ada kezaliman pada lidahku? Takkan langit-langit mulutku tidak dapat mencerap bencana. Ayub bab 7. Bukankah manusia harus berjeri di bumi? Dan bukankah hari-harinya seperti hari-hari orang upahan? Seperti seorang hamba yang merindukan naungan, seperti seorang upahan yang menantikan upahnya. Demikianlah diberikan kepadaku bulan-bulan yang sia-sia dan malam-malam yang melelahkan ditentukan bagiku. Ketika aku berbaring,
aku berfikir, bilakah aku akan bangun? Namun, malam berlanjut, dan aku terus kegelisahan sampai fajar. Tubuhku berselubung belatung dan gumpalan debu. Kulitku mengeras lalu pecah. Hari-hariku lebih cepat daripada torak penenun, dan berakhir tanpa pengharapan. Ingatlah betapa nyawaku hanya hembusan nafas. Mataku tidak akan melihat kebaikan lagi. Mata orang yang melihat aku tidak akan memandang aku lagi. Engkau akan mencari aku, tetapi aku tidak ada lagi. Seperti awan lenyap dan menghilang, demikian juga orang yang turun ke alam kubur tidak akan naik lagi. Dia tidak akan kembali lagi ke rumahnya. Tempat tinggalnya tidak akan mengenalinya lagi. Oleh sebab itu, aku tidak mahu menahan mulutku. Aku akan bercakap dalam kesesakan hatiku. Aku akan mengeluh dalam kepahitan jiwaku. Adakah aku ini laut atau raksasa laut, sehingga engkau menempatkan penjaga ke atasku? Apabila aku berfikir, tempat tidurku akan memberi aku kelegaan, ranjangku akan meringankan keluhanku. Maka engkau mengejutkan aku dengan mimpi-mimpi dan membuat aku takut dengan aneka penglihatan. Sehingga jiwaku lebih memilih untuk dicekik dan mati daripada tubuhku ini. Aku jemu, aku tidak mau hidup terus. Biarkanlah aku kerana hari-hariku sia-sia belaka. Apakah manusia sehingga engkau membesar-besarkan dia, sehingga engkau memperhatikan dia, sehingga engkau mendatanginya setiap pagi dan menguji dia setiap saat? Bilakah engkau mengalihkan pandanganmu daripadaku dan membiarkan aku sehingga aku dapat menelan ludahku? Kalau aku berdosa, apakah yang telah kulakukan terhadap engkau? Ya pengawas manusia, mengapakah engkau menjadikan aku sasaranmu, sehingga aku menjadi beban bagi diriku sendiri? Mengapakah engkau tidak mengampunkan pelanggaranku dan menghapuskan kesalahanku? Sekarang, aku akan berbaring dalam debu. Engkau akan mencari aku dengan saksama, tetapi aku tidak akan ada lagi. Ayub bab 8. Maka Bildad orang Suah menjawab, "Berapa lama lagi engkau akan bercakap demikian? Kata-kata mulutmu seperti angin ribut. Mungkinkah Allah memesongkan keadilan? Mungkinkah Yang Maha Kuasa memesongkan kebenaran? Jika anak-anakmu telah berdosa terhadapnya, maka Dia telah menyerahkan mereka ke dalam kuasa pelanggaran mereka. Jika engkau mencari Allah dengan tekun dan memohon belas kasihan daripada Yang Maha Kuasa, jika engkau suci dan jujur, pastilah Dia akan bertindak bagimu dan memulihkan kediaman yang menjadi hakmu. Walaupun pada awalnya engkau hina, pada akhirnya engkau akan menjadi sangat mulia. Tanyalah angkatan yang terdahulu dan perhatikanlah apa yang dikaji oleh nenek moyang mereka. Kerana kita ini baru lahir semalam dan tidak tahu apa-apa. Hari-hari kita di bumi seperti bayang-bayang sahaja. Bukankah mereka yang harus mengajar engkau, bercakap kepadamu, dan mengutarakan kata-kata daripada hati mereka? Dapatkah papirus tumbuh kalau bukan di rawa-rawa? Dapatkah mensiang tumbuh besar tanpa air? Selagi hijau dan belum dipotong, sudah layu lebih cepat daripada tumbuhan lain. Demikianlah jalan hidup semua orang yang melupakan Allah. Harapan orang munafik putus, keyakinannya dipatahkan, pegangannya seperti sarang laba-laba. Dia bersandar pada rumahnya, tetapi rumahnya itu tidak tetap tegak. Dia berpaut erat padanya, tetapi rumah itu tidak bertahan. Dia tumbuh segar di hadapan matahari,
pucuk-pucuknya menjulur di tamannya. Akar-akarnya membelit timbunan batu, mencari tempat di antara batu. Jika dia disingkirkan daripada tempatnya, maka tempatnya itu akan menyangkal dia. Katanya, "Aku belum pernah melihat kamu." Demikianlah kegirangan hidupnya, dan tumbuh-tumbuhan lain akan bertunas dari tanah. Ketahuilah, Allah tidak menolak orang yang tidak bercela dan tidak menolong orang yang berbuat jahat. Dia masih akan memenuhi mulutmu dengan tawa dan bibirmu dengan sorak-sorai. Orang yang membencimu akan diselubungi malu, dan kemah orang fasik tidak akan ada lagi. Ayub bab 9. Lalu Ayub menjawab, Sesungguhnya, aku tahu sedemikian halnya. Tetapi, bagaimana mungkin seorang manusia benar di hadapan Allah? Jika dia ingin bertikai dengannya, maka tidak ada satupun daripada 1000 pertanyaan dapat dijawabnya. Allah itu bijak hatinya dan besar kuasanya. Siapa dapat berkeras mengingkarinya dan tetap selamat? Dialah yang memindahkan gunung-gunung tanpa diketahui orang, yang menterbalikkan semua itu dalam murkanya. Dia yang menggerakkan bumi dari tempatnya sehingga tiang-tiangnya bergoncang. Dia yang memberikan perintah kepada matahari sehingga tidak terbit, dan yang memateraikan bintang-bintang. Dia sendiri yang membentangkan langit dan menginjak gelombang-gelombang laut. Dia yang menjadikan bintang biduk, bintang belantik, bintang kartika, dan gugusan bintang selatan. Dia melakukan hal-hal besar yang tidak dapat diduga, dan hal-hal ajaib yang tidak terhitung. Jika dia lalu di sisiku, aku tidak melihatnya. Jika dia melintas, aku tidak menyadari kehadirannya. Jika dia menyambar, siapa dapat menahannya? Siapa mampu berkata kepadanya, "Apakah yang engkau lakukan?" Allah tidak akan menahan murkanya. Para pembantu Rahab tunduk di bawah kuasanya. Bagaimana pula aku dapat menjawab dia, atau memilih kata-kataku di hadapannya? Walaupun aku tidak bersalah, aku tidak dapat menjawab dia. Malah aku harus memohon belas ihsan daripada hakimku. Jika aku berseru dan dia menjawabku, aku tidak yakin sama ada dia mahu mendengar suaraku. Kerana dia meremukkan aku dengan angin badai dan memperbanyak lukaku tanpa sebab. Dia tidak membiarkan aku bernafas semula, melainkan memenuhi aku dengan kepahitan. Kalau sentuh tentang kekuatan, dialah yang kuat. Kalau sentuh tentang keadilan, dia akan berkata, "Siapa yang akan menggugat aku?" Meskipun aku benar, mulutku sendiri akan menyatakan aku bersalah. Meskipun aku tidak bercela, dia akan menyatakan aku bengkok. Aku ini tidak bercela, tetapi tidak kupedulikan diriku. Hidupku kupandang hina. Semuanya sama sahaja. Kerana itu aku berkata, dia memusnahkan orang yang tidak bercela dan juga orang fasik. Jika bencana membunuh dengan tiba-tiba, dia mempersenda-sendakan keputusasaan orang yang tidak bersalah. Bumi telah diserahkan ke dalam tangan orang fasik. Dia menyelubungi muka para hakim di bumi. Kalau bukan dia, lalu siapa lagi? Kini, hari-hariku lebih cepat daripada seorang pelari, menghilang tanpa melihat kebaikan. Meluncur seperti perahu daripada papirus, seperti Raja Wali menyambar mangsa. Jika aku berfikir, aku akan melupakan keluhanku. Aku akan membuang muka murung dan tersenyum. Maka takutlah aku kepada segala kesusahanku. Aku tahu
bahwa engkau tidak akan menganggap aku tidak bersalah. Aku dinyatakan bersalah. Apa gunanya aku berjeri lelah dengan sia-sia? Jika aku membasuh diriku dengan salji dan membersihkan telapak tanganku dengan sabun, namun engkau akan membenamkan aku ke dalam lubang, sehingga pakaianku sendiri menjijikkan aku. Dia bukan manusia seperti aku, sehingga aku dapat menjawabnya. Lalu kami pergi ke pengadilan bersama-sama. Tidak ada pengantara antara kami yang boleh meletakkan tangannya pada kami berdua. Biarlah dia menyingkirkan tongkatnya daripadaku. Janganlah rasa gentar terhadapnya membuat aku takut. Maka aku akan berbicara tanpa rasa takut kepadanya, tetapi keadaanku tidaklah sedemikian.